Assalamualaikum semua. Di dalam video ini, kita akan membincangkan mengenai API. Jadi, apakah itu API? API merujuk kepada Application Programming Interface. Ia merupakan satu set peraturan ataupun protokol yang membolehkan aplikasi perisian yang berbeza berkomunikasi dan berinteraksi antara satu sama lain. API menentukan bagaimana komponen-komponen berbeza dalam sistem perisian berinteraksi. Ia menentukan kaedah, format data dan protokol yang patut digunakan. API membolehkan pembangun aplikasi web ataupun sistem untuk mengakses fungsi komponen perisian perkhidmatan atau platform sedia ada tanpa perlu memahami bagaimana ia dilakukan. Ia merupakan lapisan abstrak membenarkan pembangun untuk memberi tumpuan kepada penggunaan fungsi yang disediakan oleh API dari mengambil kira kompleksiti dalaman. Jadi, kita boleh bayangkan ya, kita ada application iOS, application Android, ataupun kita ada website di sini. Jadi apabila kita cuba mengakses ke database, kita seperti mana yang saya sudah maklumkan di dalam video sebelum ini, application client iOS, Android tidak boleh akses ke database terus. Apa yang diperlukan adalah kita memerlukan API di sini. API akan berinteraksi dengan database. Seterusnya, aplikasi iOS, Android ataupun website akan terus panggil API dan API server akan memulangkan data yang kita ingini. Bagaimanakah ia dipulangkan? Kita akan pelajari mengenai method, URL dan juga bahasa bagaimana data itu dihantar. Kebiasaannya, ia akan dihantar di dalam bentuk JSON ataupun XML. Selain itu, fungsi API adalah untuk berinteraksi dengan external party ataupun server yang bukan di dalam sistem kita. Contohnya jika aplikasi ada bayaran, contohnya PayPal ataupun ada fungsi chat, Firebase, face recognition ataupun berinteraksi dengan server AI dari fakulti, email, SMS, push notification, biasanya iOS ataupun Android app tidak akan connect ke sistem ini terus. Ia akan melalui API. Dan pelajar akan dengar term single source of truth. Term single source of truth maksudnya semua business rules, semua logik, semua undang-undang sistem kita akan berada di API server. Contohnya, jikalau kita ada discount, kita akan edit sahaja di API server. Di dalam semua komponen iOS, Android dan website, pelanggan akan mendapat diskaun ini. Pelajar kena bayangkan bagaimana website AirAsia ataupun AirAsia bila mereka adakan zero fee. Zero fee itu mereka set semua di API server. Jadi ini saya simpulkan 3 fungsi utama API yang pelajar kena ingat. Yang pertama ialah akses ke database. Bila kita cakap mengenai akses ke database, kita ada operasi CRUD, create, read, update, delete data. Menghubungkan dengan sistem lain, contohnya payment provider, notifikasi, email dan lain-lain. Dan ketiga, single source of truth, iaitu mengandungi logik dan business rule utama sesebuah sistem. Jadi kita ada bercakap mengenai protokol sebentar tadi dan layer abstraction. Apakah maksudnya? Maksudnya adalah bila kita ingin memanggil API, kita harus ikut undang-undang ini. Ini adalah format yang telah ditetapkan dan biasanya pembangun back-end developer akan cuba ikut format ini. Di sini saya beri contoh, bayangkan kita hendak membuat sistem untuk employee, sistem untuk pekerja dalam sebuah syarikat. Jika ada operasi dalam database, create, read, update, delete, jadi ini adalah operasi pangkalan data. Apabila kita memanggil API, kita perlu menggunakan HTTP method yang telah ditetapkan. Post untuk create, get untuk read, put untuk update, dan delete untuk delete. Dan URL akan mengikut format ini. Jadi sekiranya kita mau create employees, jadi URL-nya akan di /employees, mendapatkan semua employees, /employees, mendapatkan employees dengan ID tertentu. Jika ini dalam database, select staff from employees where ID equals to 1. Jadi employee/ID, update employee/employee ID, dan untuk memadam sesuatu employee/1. Dan ini adalah protokol. Jika kita perlu hantar data atau tidak, contohnya bila kita buat create, kita perlu hantar data di dalam body request kita. Read, kita tidak perlu hantar body. Update, ya, dan delete tidak. Yang ini kita akan buat latihannya
di dalam video yang akan datang. Dan ini adalah contoh kod-kod respons dari server. Biasanya yang kita perlu tahu ialah 200, 400 dan 500. 2XX ni biasanya berjaya, jadi ada beza. 200 itu sekiranya proses berjaya dan 201 biasanya berkaitan dengan create, berjaya ditambah. Untuk 400 pelajar mungkin sudah faham ya, 0404 biasanya untuk kalau tersilap URL website tidak dijumpai. 400 contohnya jika kita ada tersilap menghantar data, contohnya tertinggal koma ataupun sesuatu, ini adalah error syntax. Dan 401 bermaksud kita perlu authorization untuk memanggil API tersebut. Dan 500 biasanya berkaitan dengan error di pelayan. Ini adalah bahasa pengaturan yang digunakan untuk membina API. Contohnya Python, Java, PHP, JavaScript, Ruby dan C#. Dan ini adalah framework yang digunakan untuk membina API. Contohnya Node.js, Flux, dan Django, Spring Boot, Laravel dan Rails. Pelajar mungkin boleh dapatkan beberapa tutorial di dalam YouTube saya. Contohnya saya ada sediakan tutorial Django. Dan sekarang ini kita akan bercakap mengenai cara kita mengambil dan menghantar data. Cara yang paling popular sekarang adalah JSON. Jadi saya akan fokuskan pada JSON sahaja. Sebelum ini saya ada nyatakan dua format utama ialah JSON dan XML. Tetapi saya akan fokuskan pada JSON. JSON merujuk kepada JavaScript Object Notation. Ia adalah format pertukaran data yang ringan, mudah dibaca dan ditulis oleh manusia serta mudah dianalisis dan dihasilkan oleh mesin. Ia berdasarkan kepada bahasa pengaturan JavaScript tetapi boleh digunakan dengan mana-mana bahasa pengaturan. Jadi pelajar akan dengar bila saya bercakap mengenai JSON, saya akan menggunakan term JavaScript seperti object dan array. Berbeza dengan Flutter dan Dart menggunakan term list dan map. Tetapi kedua-duanya adalah jenis data yang sama. Jadi JavaScript juga menggunakan konsep key value, kunci nilai dan juga struktur besaran, itu ada curly bracket ataupun square bracket. Seperti mana list dan map, objek biasanya akan diwakili oleh curly bracket dan array akan diwakili oleh square bracket. Kunci dan nilai dalam JSON dipisahkan oleh double dot colon dan pasangan kunci nilai biasanya dipisahkan dengan koma. So ini adalah contoh JSON. Contohnya ini adalah maklumat seseorang, ada nama dia, umur, email, adakah dia bekerja, hobi, address pun ada beberapa bahagian lain, contohnya nama jalan, city dan juga country. Kita akan buat latihan ini di video akan datang. Sekian untuk video kali ini. Terima kasih.